Okey, pada hari ni nak review satu kereta lumba ni. Kita boleh beli online je. Nampak macam susah nak pasang, tapi menarik. Dia punya track agak banyak, pelbagai jenis track. Ni jenis punya alatan semua kat dalam ada. Parts dia banyak, dan dia nya agak banyak kekunci. Boleh tahan juga cara nak pasang dia. Memang detail. So dia punya besar dia 32, darab 58 cm. Agak besar, berbaloi. Ni boleh dapatkan online je, murah. Dan berbagai jenis lagi bentuk track yang ada. Dia tunjukkan gambar sini, macam-macam jenis track yang ada. Kita buka dalam tengok. Okey, kita dapat kereta satu warna biru. Kita dapat ada Swiss, dan juga dia menggunakan bateri AA. Kereta je agak berat dan keras, memang agak berkualiti, bukannya plastik senang patah ke. So tengok kat dalam ada, ya, ini tracknya. Wah, banyak betul part dia. Okay. So ada kereta dan juga sebungkus track. Banyak kena pasang ni. Okey, tak apa, kita cuba pasang. Okey, dalamnya ada macam jenis track yang anda nak buat. Macam-macam jenis, banyak juga jenis. Sound interchange. Okey, kita cuba pasang dulu yang paling simple dulu. Track yang simple. Kita ikut gambar pada kotak tadi. Okey, parts dia memang ada yang aku dah sambung dah sikit sebab try tadi, tapi ada yang belum sambung lagi. So kita cuba buat yang sama. Okey, sambung dulu. Dia ada slot tau. Ada slot macam tu, slot. Okey, lepas tu ambil kunci dan kuncikan. Yang terbalik kunci dia, yang panjang tu kat bawah, yang pendek tu kat atas. Okey, dah teruskan pasang lagi. Kedua, hati-hati takut luka tangan. Elok ni bapak-bapak pasangkan lah. Yang bagi anak pasang takut dia tertelan pula yang kecil tu. Okey, seterusnya yang ni straight. Cara pasang dia tu tak adalah rumit sangat, tapi boleh lah. Sebab kita nak masukkan kunci tu, dia agak itu sikit, dia ketat sikit. Mungkin budak susah pun nak buka, nak pasang. Dia tekan betul. Okey, snap. Okey, dah cantik. Sekarang kita buka corner dia pula. Okey, pasang corner. Dia kadang-kadang dia punya tu dia ada lebihan plastik kan. Dia macam susah sikit nak slot ini. So slow lah, kan patah nanti kan tak boleh pasang langsung pula. Okey, pasangkan. Okey, slot lagi, kunci lagi. Iya. So dengan keadaan satu bentuk yang ni, kita nak tepi sikit, kita letak lantai dah, tak boleh angkat dah. Okey, kita cuba lagi, ambil lagi corner. Pasang kunci.
Ambil masa lama nak pasang ni. Ini nak senang ke? Ini dah slot kena kunci pula. Kalau tak kunci nanti terbuka pula. Ni aku dah pasang awal tadi, test. Kita buka balik. Sebab nak buat jenis thread yang lain kan. Kita cabut, pasang balik. Okey, kuncikan. Kalau ikut betul-betul cara buat ni, boleh jadi. Ini yang paling senang lah nak buat, antara daripada gambar-gambar yang kat dalam tadi kan. Yang tu yang dah boleh try eksperimen sendiri. Takut nanti buat-buat kang tak cukup thread pula. Kena beli 2 kotak. Okay, tu bridge dia. So dia ada support tu. Sebenarnya dekat support tu tak perlu pun letak kunci. Just dia ada macam Lego. Dia punya Lego slot tu, dia slot je. Sebab ikut nanti kunci tak cukup untuk kita kunci kan yang thread stand alone ni. Ni aku buat tu lebih panjang, so kena buka balik. Okay, buang yang pendek ni, sambung balik. Dah lama buat laju dah kan. Baru nak buat, mas slow dia ceritanya. Okay, ni satu lagi. Okay. Yang ni yang kecil. Sambung ke sini. Kunci lagi. Okay, kunci. Okay, tak corner. Kunci lagi. Tapi yang bagusnya thread ni dia bukan plastik yang rigid tau. Yang plastik yang lembut. So maksudnya kalau macam tertekan sikit, kita tolak sikit, dia tidak mudah patah. Tu yang bagusnya ni. Plastik rigid tu tertekan sikit, tolak sikit dah patah, habis, kena gam dah. Yang ni tak payah. Yang ni dia punya plastik tu memang lembut, tahan lasak lah. Bagus lah orang cipta ni, tak dalam merugikan kita kan. Kadang-kadang budak-budak ni main campak dah, terpijak dah, tapi dia tidak mudah patah. Tu yang bagus dari plastik ni. Okey, dah nampak dah dia punya bentuk. Okey, tu masukkan corner pula. Dia yang melambat kerja sebab nak pasang kunci dia lah ni. Kalau tak pasang kan terbuka pula. Okey, yang ni pula pasang.
Okey, sekarang kita nak test dia. Okey, dah masukkan bateri AA semua, skrukan balik bawah tu supaya tak mudah terbuka. Okey, kita akan start keretanya. Okey, cuba sekarang letak. Oh, agak laju. Actually kita beli 2. So boleh naik lagi 2. Ya, agak laju. Sebab kelajuan enjin macam berlainan. Sebabnya yang merah tu macam slow sikit, yang biru ni macam laju sikit. Tak tahulah bateri sama. Mungkin enjin capacity. Ya, tengok dia mampu kejar. Uish, accident. Okay, kita cuba lagi sekali. Dah letak jauh ni pun boleh kejar juga. Memang seronok tengoknya. Bayangkan kalau track ni anda beli 2-3 jenis, so mungkin boleh gabungkan dan panjangkan lagi. Memang worth lah beli ni, murah je. Beli online je. So memang seronok ya. Okey, itu saja review hari ini. Enjoy. Memang laju. Nak kejar lagi dah. Ya, ini dia sini. Tapi kemasan tracknya memang kemas. Cantik. Ini bahagian sudut. Memang cantik. Nak sini lah. Memang lawa.